Okay, boleh try. Sama ayat Quran, dapat RM50. Let's go. Lala puat. Many months later. Ush. Ush. Fukan fawas tu. Ya hubbi. Bas mansut takut li hukmak ya hubbi. Serius ah? Boleh try ke? Boleh. Fukan fawas. Okay. Eh jangan dah. Okay. Kalau fukan fawas, ambil. Ah. Eh? Ah, fukan yang ni. Saya eh jangan macam tu. Habis tu. Ni memang kau bukan pendapat punya ni. Aduh. Eh, boleh. Try, cuba ni. Nak cuba tak? Saya sangat memerlukan RM50. Saya perlukan. Perlukan. Okey ah, try ah. Okey. Okey. Okey, jangan. Jangan susah sangat bang eh. Dengar cerita baru balik imam eh. Tak bang. Orang lain tu bang. Kasih susah sikit eh. Tenang sikit bang. Okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.